goreng opa. Alhamdulillah. Kita patut bersyukur dapat makan sampai kenyang. Sedap pula tu. Habiskan susu. Lepas tu baca niat. Ingat lagi tak? Mesti ingat. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu saumawadin an adai fardi syari ramadana hazihi sanati lillahi ta'ala. Ipin, Ipin. Raya ni akak nak buat kuih banyak-banyak. Kuih raya? Bagus tu kak. Ipin setuju. Ipin nak makan banyak-banyak. Ha, kalau nak, kena tolong. Oh, boleh. Assalamualaikum. Huh? Waalaikumsalam. Ipin! Ipin! Oh, Main. Jom, Main. Bolehlah. Main, kak, kita orang nak pergi main. Kejap. Tolong beli barang ni. Akak dah tulis dah. Jangan lupa . Keadaan selamat, tuan. Baik. Sekarang kita pergi makan. Tuan! Alamak, kita dah kena tembak. Serang! Tembak dia, tembak! Pepe! Saya mau main juga. Tak boleh. Kau punya lain. Oh, ya ke? Alah. Buat penat saya datang. Siapa suruh kau? Jomlah semua main. Tembak! Bantuan diperlukan. Cepat, nak kalah dah ni. Habislah korang. Alah, mana Acik macam ni? Cepat, Ihsan. Kita kalahkan dia orang. Oh, tengok ni. Oh, jaga-jaga. Aku dah langgar ni. Oh, aku dah langgar. Oh, rasa kan? Dia tinggal pula. Langgar lagi, langgar lagi. Oh, seronok ni. Kamu juga kena. Tak guna. Aku dah berjaya. Tunggu kau, Ihsan. Apa kata gitu? Serang dia! Kejar dia! Panasnya. Tak puasa.
ambil kipas, aku duduklah depan peti ais. Lagi sejuk. Nak juga, nak juga. Sejuknya. Tak puasa? Tak adalah. Kita orang panaslah, Kak. Dah. Busuk peti ais tu. Ha, mana barang akak? Tak beli. Kenapa tak beli? Akak tak bagi duit. Ha? Ya ke? Ha, nah, pergi beli cepat. Selamat. Jaji, kau nak pergi mana tu? Abang Saleh! Abang Saleh? Ini untuk Opa, bahagian dua. Abang Saleh! Wah, kereta baru! Ni kereta Abang Saleh ke? Cantik kan? Cantik lah. Yalah, mainnya kilat. Jangan sentuh. Jauh. Alah, Abang Saleh ni. Kedekut. Nak ke mana tu? Besarnya kereta ni. Nak naik boleh? Mana boleh? Calak nanti. Keluar cepat. Jomlah jalan-jalan, Abang Saleh. Jom. Kita orang tak pernah naik kereta. Marilah, Abang Saleh. Jomlah. Jalan dekat kampung ni je. Kereta baru. Pakai tali pinggang keledar dulu. Macam ni. Dah. Sudah, Abang Saleh. Salah tu. Macam ni lah. Baru betul. Tak cakap awal-awal. Kita jalan sekarang. Ambil kau. Dah tak boleh. Sudah rosak ke? Apa tu? Habis apa, Ipin? Kereta ni sudah baru lah. Duduk diam-diam lah. Jangan main. Abang Saleh. Apa benda ni? Apa kau orang buat kat belakang tu? Tutup diam-diam. Faham? Budak-budak ni, geram aku. Bila orang bawa kereta tu, duduk. Jangan main-main. Bahaya, tahu tak? Sabar je lah. Duduk elok-elok. Tengok tu. Tengok tu.
Amboi. Kereta siapa? Abang Saleh. Pandai. Mestilah pandai. Alah, Abang Saleh. Kenapa berhenti? Jalanlah. Apa-apa? Tak nampak lampu isyarat tu. Warna apa? Warna merah. Tandanya... berhenti. Pandai. Ya lo, Cikgu Jasmine kata ada tiga warna. Merah berhenti, kuning sedia. Mula dah. Nak tunjuk pandai lah tu. Hijau, jalan. Aku tahu lah. Kat mana ni? Ha, seronok naik kereta. Sekarang kita basuh pula. Semua mari sini. Kenapa nak basuh pula? Kenapa nak basuh? Ha, tengok ni. Dah berhabuk tau. Basuh pula. Menyesal aku ikut. Macam mana nak basuh ni? Ha, macam ni. Mula-mula kita ambil sepan ni dulu. Lepas tu, kita gosok kat sini. Kita gosok dekat lain pula. Gosok, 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 gosok. Tengok ni. Dah bersih kan? Terima kasih, Abang Saleh. Lain kali bawa jalan lagi, ya. Bye-bye. Win untuk Opa. Bahagian tiga. Opa-opa. Opa, tadi kan kita orang naik kereta. Kereta siapa? Kereta Abang Saleh. Cantik. Besar. Tapi kenapa dia suruh kita orang masuk kereta? Ha, seronok basuh kereta. Huh? Entah. Kita orang lari. Astaghfirullahalazim. Kenapa kau buat macam tu? Kesian Abang Saleh. Tapi apa? Tak kotor pun. Ada cakap terima kasih? Ada. Masih lari. Hei, dah. Pergi mandi. Opa, kami dah siap. Cantik cucu Opa. Amboi, awalnya siap. Mestilah. Kita orang nak pergi surau awal-awal. Nama... Terawih. Ipin, baca doa. Opah nak dengar. Oh, boleh-boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka man. Ipin, sama ngang. Ish, tu pun tak tahu. Allahumma laka sumtu wabika amantu. Wa'ala rizkika aftautu birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Akak, kita orang pergi beli barang. Ha, jalan baik-baik. Banyak ni. Mana boleh. Alah, kira lah abang ni. Takkan tu pun tak boleh? Tak boleh, Mael. Dah berapa kali dah abang cakap. Tak faham ke? Bang, bolehlah bang. RM2. Mael! Memang tak faham ni. Upin, Ipin. Korang buat apa kat sini? Nak beli ni. Tapi kita orang tak tahulah mana nak cari. Kau boleh tolong tak? Oh, senang je ni. Mei, aku tolong. Thank you.
Sama-sama. Huh? Bang, bolehlah bang. Ah, tak ada, tak ada. Balik. Akak, bila nak buat kuih? Ha-ha, cepatlah akak. Sekaranglah. Yeay! Tolong akak ambil barang. Banyak-banyak ke? Yelah, opah kan nak pergi umrah. Kita bagi bekal untuk opah. Yang lebih tu, korang jual. Ha, dapat duit, akak bagilah upah. Baik-baik. Wah, cantiknya. Ipin, Ipin, dah lewat ni. Kita sambung esok je lah. Baiklah, Kak.